Pernahkah terlintas di pikiran Anda apa yang tersembunyi di sebalik rutin harian? Bayangkan Anda berada di sebuah pulau terpencil, menjadi saksi pembunuhan, dan kemudian menemui harta karun, dan semua ini berlaku sebelum Anda dewasa. Inilah dia, dunia Tom Sawyer. Di selatan Amerika, di tebing sungai Mississippi, terletaknya pekan kecil St. Petersburg yang damai. Disinilah bermulanya pengembaraan Tom Sawyer. Kehidupan di St. Petersburg mengalir seperti sungai, berubah-ubah seperti cuaca. Mari kita selami buku karya Mark Twain, The Adventures of Tom Sawyer, yang sehingga kini terus memikat hati kanak-kanak dan orang dewasa. Tahun 1976, udara dipenuhi aroma bunga dan rasa teruja. Sinar mentari memancar di jalanan berdebu di St. Petersburg, di mana kehidupan berjalan tenang dan damai. Taman-taman menghijau terbentang di sepanjang pagar putih, dan melalui mereka, seolah-olah angin membawa Anda belayar di sungai Mississippi. Kanak-kanak berlari-lari di jalanan ketika senja. Inilah dunia Tom Sawyer, dunia yang penuh dengan peluang, di mana imajinasi tidak bersempadan, dan kebebasan sentiasa berada di tangannya. Bersama sahabat setianya, Huckleberry Finn, mereka akan menempuh pengembaraan yang akan menguji keberanian, kesetiaan, dan segala yang mereka tahu tentang baik dan buruk. Tom Sawyer, nama dia dibisikkan di rumah-rumah di seluruh St. Louis dengan rasa kagum, takut, dan secara diam-diam kekaguman. Dia raja nakal, jiwa yang gelisah, yang sentiasa mencari cara baru untuk menguji kesabaran Makcik Polly. Rambutnya yang kusut dan pakaiannya yang kotor menjadi bukti kepada sifatnya yang ceria dan suka berpetualang. Ingin tahu, menawan, dengan senyuman yang boleh melucutkan senjata orang dewasa yang paling tegas. Imajinasinya boleh mengubah momen seharian menjadi pengembaraan yang luar biasa. Tom melihat dunia dengan cara yang berbeza, melalui kanta yang memperbesar emosi dan mengecilkan akibat. Kenakalannya menguji kesabaran orang dewasa di sekelilingnya, tetapi ada sesuatu yang anehnya menarik tentang kenakalannya. Pada suatu pagi Sabtu yang panas dan cerah, Tom telah dihukum oleh Makcik Polly. Dia kena mengecat pagar. Pagar itu kelihatan sangat panjang, seolah-olah mengejek keinginannya untuk bertualang. Tapi Tom, seperti biasa, mempunyai idea. Dia mula mengecat dengan keluhan yang kuat dan dramatik. Setiap sapuan berus dilakukan dengan penuh dedikasi. Tidak lama kemudian, kawan-kawannya muncul, menikmati hari cuti mereka. Tapi, Tom begitu fokus pada tugasnya, setiap sapuan berus seperti ritual suci. Dalam hati Tom, Huckleberry Finn mempunyai tempat istimewa. Huckleberry berbeza dengan Tom. Seperti sungai Mississippi yang liar, berbeza dengan taman yang teratur milik Makcik Polly. Dengan pakaiannya yang lusuh dan rambutnya yang kusut, Huckleberry adalah simbol kebebasan. Seorang anak yatim yang tidak mendengar sesiapa dan hidup mengikut peraturannya sendiri. Persahabatan mereka penuh dengan pengembaraan, dengan bisikan rahsia dan keinginan untuk hidup jauh dari peraturan masyarakat. Tom terpesona dengan kebebasan Huckleberry, kebolehannya untuk menghilang ke dalam hutan selama berhari-hari, mencari makanan di alam liar dan hanya tunduk padanya. Bersama-sama mereka menemui tempat-tempat paling tersembunyi di St. Petersburg. Tawa mereka bergema di antara pokok-pokok, dan imajinasi mereka sebebas Mississippi yang mengalir selamanya. Udara terasa berat dan berbau harum bunga malam. Dari kejauhan, kedengaran bunyi katak menguak. Cahaya bulan sabit membentuk bayangan aneh di atas batu nisan tua di kuburan St. Petersburg. Tom dan Huckleberry, dengan saku penuh dengan apel curian, memberanikan diri untuk memasuki tempat terlarang ini, di antara rasa takut dan gembira. Udara semakin dingin saat mereka menyelinap di antara batu nisan. Tiba-tiba, di kejauhan, seberkas cahaya menarik perhatian mereka ke tengah-tengah kuburan. Bersembunyi di balik akar pohon tua, mereka menjadi saksi sesuatu yang akan mengguncang mereka hingga ke tulang. 3 bayangan, wajah mereka tersembunyi dalam kegelapan, terlibat dalam pertarungan yang sengit. Tom dan Huckleberry membeku ketakutan saat mereka menyadari bahwa mereka telah menemukan sebuah rahasia gelap dan berbahaya. Sebuah rahasia yang mungkin terlalu besar untuk mereka tanggung. Cahaya malap dari tanglung minyak tiba-tiba menerangi 3 wajah lelaki, memperlihatkan wajah mereka yang kasar. Tom dan Huckleberry membeku ketakutan. Mereka mengenali orang-orang itu, Muff Potter, si pemabuk kampung, dan Injun Joe, matanya bersinar dengan ancaman. Joe,
yang diselubungi misteri dan kabar angin, berdiri di atas mayat. Itu Dr. Robinson, doktor yang dihormati di bandar ini. Kemudian, Joe meletakkan pisau berdarah itu ke tangan Muff Potter yang kebingungan dan senyuman jahat muncul di wajahnya. Keseriusan situasi itu menimpa Tom dan Huckleberry seperti sambaran petir. Sebelum Joe menghilang ke dalam kegelapan, kedua-dua budak lelaki itu berdiri terpaku, cuba memahami kebenaran mengerikan yang baru mereka saksikan. Tom dan Huck berdiri kaku, hati mereka seperti mahu melompat keluar dari dada. Rasa takut membuatkan mereka sukar bernafas ketika mereka perlahan-lahan bangun. Mereka berlari laju meninggalkan tanah perkuburan itu dengan gambaran mengerikan yang terpahat dalam ingatan mereka. Bebanan rahasia itu menekan mereka ketika mereka berlari di bawah cahaya bulan. Setiap hela nafas dipenuhi dengan ketakutan. Akhirnya, mereka sampai di tempat kesukaan mereka di tepi sungai. Kelesuan mengalahkan mereka, dan mereka rebah ke tanah. Jantung mereka berdegup kencang. Di bawah sinaran bulan yang pucat, mereka bersumpah dengan darah untuk tidak akan sekali-kali mendedahkan rahasia itu. Hari berganti minggu, dan bagi Tom, setiap hari terasa seperti penyeksaan. Rahasia yang dia simpan semakin berat, seperti batu yang tergantung di lehernya. Mimpi ngeri menghantuinya. Mata Dr. Robinson yang kosong seakan-akan mengikutinya dari kegelapan. Keriangannya berganti menjadi kesunyian. Senyuman jarang menghiasi wajahnya. Makcik Polly menyangka Tom sakit dan cuba menyembuhkannya dengan pelbagai jenis ubat-ubatan tradisional. Tetapi tidak ada yang dapat membantu Tom yang malang itu. Huck juga merasakan beban rahasia itu. Dia semakin menjauhkan diri, mencari ketenangan di dalam kesunyian hutan. Sahabat kita, Tom Sawyer, yang dahagakan pengembaraan, kini merasakan sesuatu yang lebih kuat daripada harta atau keseronokan. Dan itu adalah cinta. Gadis yang mencuri hati Tom ialah Becky Thatcher, seorang gadis baru di pekan itu. Kehadirannya telah menggemparkan Tom dan rakan-rakannya. Becky memikat hati semua orang dengan rambut ikalnya yang keemasan, mata birunya yang menawan, dan senyumannya yang manis. Terutamanya Tom. Tom cuba melakukan apa sahaja untuk memikat hati Becky. Berlagak, menunjuk-nunjuk, tetapi selalunya berakhir dengan ditertawakan. Tidak lama kemudian, terjalinlah persahabatan antara mereka. Curi-curi pandang di dalam kelas, berbisik-bisik ketika waktu rehat, malah ada juga beberapa kali mereka berpegangan tangan secara sembunyi. Udara terasa berat dan lembab ketika Tom dan Becky bersama rakan-rakan sekelas mereka menuju ke Gua McDougal untuk pengembaraan yang mengujakan. Berbekalkan lampu suluh dan dahagakan cabaran, mereka melangkah masuk ke dalam kegelapan yang dingin. Gelak tawa mereka bergema di dinding-dinding gua yang lembab. Tom sentiasa bersemangat untuk berpetualang, menyelinap dari kumpulan, cuba memikat hati Becky dengan kepandaiannya tentang laluan rahsia gua itu. Bergandingan tangan, mereka menyelusuri lebih dalam ke dalam labirin gua. Tawa mereka perlahan-lahan senyap di telan kegelapan. Mereka tersesat di bahagian gua yang tidak dikenali, menjerit meminta pertolongan. Namun, suara mereka hilang di dalam kesunyian yang menakutkan. Ketakutan mula menguasai diri. Kegelapan seperti selimut menakutkan menyelimuti mereka. Matahari terbenam. Bayangnya yang panjang terpancar di sungai Mississippi. Sebuah rakit kecil dengan 3 susuk tubuh hanyut menjauh dari cahaya bandar St. Petersburg. Tom Sawyer, Huckleberry Finn dan Joe Harper, penat dengan peraturan bandar, memulakan pengembaraan yang hebat. Pelarian yang berani ke Pulau Jackson. Mereka meninggalkan sekolah, pelajaran dan teguran orang dewasa, mencari dunia di mana hanya peraturan mereka yang penting. Pulau Jackson, dengan rahsia dan kisah lanunya, kini menjadi tempat persembunyian rahsia mereka. Di sini, mereka adalah penjelajah, sahabat, dan pencipta nasib mereka sendiri. Suasana sedih menyelubungi St. Petersburg. Berita kehilangan Tom Sawyer tersebar seperti api, dan kesedihan mencengkam seluruh kota. Makcik Polly yang malang mencari cucunya yang nakal dengan hati yang pilu. Air matanya mengalir seperti sungai ketika dia berdoa. Penduduk kota berkumpul di gereja. Suara mereka menyatu dalam nyanyian yang menyayat hati, berkongsi kesedihan Makcik Polly. Upacara pengebumian bermula. Udara dipenuhi aroma bunga lili dan bunga-bunga lain, serta tangisan pilu orang yang berkabung. Tiba-tiba, ketika paderi sedang berdoa, terdengar kekecohan yang mengejutkan semua orang. Tom, Huckleberry dan Joe, yang baru pulang dari pulau, muncul di pintu gereja.
Kemunculan mereka membuat semua orang tergamam. Udara di dalam bilik mahkamah terasa berat dan menyesakkan. Penduduk bandar berkumpul. Semua berharap untuk mengetahui kebenaran. Di antara mereka duduk Muff Potter. Wajahnya dibayangi ketakutan dan kebingungan. Beban dusta terasa di udara. Tom Sawyer memerhatikan semuanya dari jauh. Hatinya berat dan pikirannya berserabut. Peristiwa malam itu di tanah perkuburan menghantuinya. Kerana dia tahu kebenarannya. Dia sendiri menjadi saksi. In Junjo, kejahatan bertopengkan manusia, menenun jaring kebohongannya. Dia bercakap dengan begitu meyakinkan sehingga kata-katanya mengubah Muff Potter menjadi pembunuh. Orang ramai mula mempercayainya. Benih keraguan telah disemai. Setiap tuduhan menusuk hati Tom seperti pisau. Ketegangan dapat dipotong dengan pisau. Tom memandang Huckleberry dan melihat ketakutan yang sama di matanya. Beban rahsia mereka bersama menjadi tidak tertahankan. Inilah masanya untuk berkata benar. Semua mata tertumpu, tegang. Kata-kata Tom bergema di seluruh ruangan. Tiba-tiba, In Junjo berdiri. Wajahnya merah padam. Kemarahan membara di matanya. Kepanikan terpancar di matanya. Dia melarikan diri dari hukuman. Jantung Tom berdegup kencang saat dia menyaksikan In Junjo lenyap dalam debu dan kegelapan. Walaupun telah mengatakan yang benar, rasa takut baru mencengkeram hatinya. Pembalasan In Junjo. Apa akibat dari terungkapnya kebenaran ini? Meskipun bahaya besar membayangi, kelegaan terpancar di wajah Tom. Dia tahu dia telah melakukan hal yang benar, apapun yang terjadi. Muff Potter kini bebas, memeluk Tom dan menangis. Seluruh kota berterima kasih padanya. Peristiwa Muff Potter adalah titik balik dalam hidup Tom Sawyer. Dia menghadapi rasa takutnya, melawan ketidakadilan, dan keluar dari ujian itu dengan lebih kuat. Namun, cerita belum berakhir. In Junjo masih berkeliaran bebas, dan harta karun masih menunggu untuk ditemukan. Pengembaraan Tom Sawyer bukan sekadar sebuah buku, tetapi sebuah lagu tentang zaman kanak-kanak, kegembiraan dan pengembaraan baru, melodi yang sentiasa relevan. Ia menceritakan tentang kekuatan persahabatan dan betapa pentingnya untuk memperjuangkan apa yang kita percayai, tidak kira apa jua yang terjadi. Tom, dengan senyuman nakalnya dan dahaga yang tidak pernah puas untuk pengembaraan, adalah semangat sebenar zaman muda yang mengingatkan kita pada masa ketika dunia penuh dengan keajaiban dan kemungkinan ajaib. Mark Twain, dengan bakat berceritanya yang unik dan pemahaman yang mendalam tentang sifat manusia, menghidupkan semua kegembiraan, kesedihan dan keterujaan zaman kanak-kanak. Watak-wataknya bermula dengan Tom yang nakal dan Becky Thatcher yang menawan, hinggalah kepada Indian Joe yang menakutkan. Hidup di halaman-halaman dan kisah mereka memikat pembaca dari semua peringkat umur. Pengembaraan Tom Sawyer adalah khazanah sebenar, sebuah kisah yang telah disayangi oleh beberapa generasi. Ia mengingatkan kita untuk tidak melupakan kanak-kanak dalam diri kita, untuk tidak pernah berhenti meneroka perkara-perkara baru dan sentiasa memperjuangkan apa yang kita percayai, tidak kira apa jua halangan yang menanti kita. Mari selami dunia Tom Sawyer dan rasai semula keajaiban pengembaraan. Jangan lupa untuk like video ini, langgan saluran kami untuk menonton lebih banyak video sastera yang penuh dengan pengembaraan, dan kongsikan momen kegemaran anda dari pengembaraan Tom Sawyer di ruangan komen.